Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Isu sebahagian tanah Masjid Jami' Ar-Ridwan dekat Bagan Serai yang dikatakan telah dijual kepada broker bukan Islam tanpa pengetahuan betapa tanah itu telah diwakaf. Persoalannya, kenapa sampai nak minta kutip derma daripada masyarakat dan juga sampai nak gunakan kutipan Jumaat untuk menyelamatkan tanah tersebut? Kenapa tak nak guna saja duit zakat Jabatan Agama Islam Perak yang dah beratus-ratus juta tu? Padahal tanah tu bukan mahal mana benar pun. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di sebalik segala kekalutan berkenaan dengan isu-isu politik tanah air negara kita ini kan, kita ada satu isu yang saya kira sangat-sangat besar yang membabitkan maruah umat Islam secara keseluruhannya. Iaitulah difahamkan, sebahagian tanah Masjid Jamil ar Ariduan dekat Alupungsu di Bagan Serai dikatakan telah dijual kepada broker bukan Islam berbangsa Cina oleh cucu pewakaf tanah tersebut tanpa mengetahui betapa tanah tersebut sebenarnya telah diwakafkan untuk pembinaan masjid. Di mana menurut cerita daripada pengurusi masjid tersebut, tanah tersebut sebenarnya memang telah diwakafkan secara lisan. Tetapi, ialah benda secara lisan. Dia tidak ada sebarang orang kata apa, black dan sebagainya. Maka cucu kepada pewakaf tersebut telah bertindak menjualkan tanah tersebut kepada seorang ahli perniagaan dari Bukit Mentajam yang berbangsa Cina. Kemudiannya, ahli perniagaan tersebut telah bertindak menjualkan tanah yang sama juga berkeluasan 0.61 hektar kepada seorang broker hartanah yang bernama Tan yang kini sedang duduk di Kuala Lumpur. So, sekarang ini, Tan pun tak tahu yang ketika dia beli tanah itu, tanah tersebut merupakan tanah wakaf. Yelah, macam saya katakan tadi, benda tak ada black and white tidak ada sebarang hitam putih dan sebagainya agreement itu ini whatsoever memang tak ada jadi ketika cucu pokof itu menjualkan tanah itu kepada para peniaga Bukit Mentajam itu saya tidak pastilah sama ada dia tahu atau tidak tanah itu dari wakafkan ke tidak apa-apa ke, ke tetapi basicallynya penjualan itu dah berlaku kita nak semak lebih-lebih pun susah juga sebab benda dah bertukar tangan benda dah bertukar nama dan memandangkan pewakafan itu tidak ada belewat sebaliknya penjualan itu ada belewat maka secara asasnya tanah itu kini menjadi milik broker bernama Tan tersebut di mana kredit untuk Mr. Tan ini, tuan-tuan dan beliau akhirnya menyedari tentang status tanah itu dan bertindak mengadakan perbincangan dengan pihak pengurusan masjid. Dan di mana dalam perbincangan tersebut, ialah apa-apa pun dia tak bolehlah bagi tanah tu macam tu je kan sebab dia dah beli. Jadi dia telah berikan dua pilihan kepada AJK Masjid tersebut. Satu, AJK Masjid beli balik tanah itu daripada beliau dengan harga yang dibincang. Ataupun yang kedua, Terpaksalah robokan struktur itu untuk dia buat kerja-kerja dia. Sebab dia dah beli tanah itu, takkan dia tak nak bangunkan betul tak? Dan basically-nya, kata pengurusan Masjid Aridon tersebut, tuan-tuan dan puan-puan, pada peringkat awalnya, harga yang telah diletakkan oleh Mr. Tan itu terlalu tinggi. Tetapi akhirnya, Mr. Tan telah bersetuju untuk mengurangkan harga tanah tersebut kepada 1.8 juta ringgit sahaja. So basically-nya, ada ruanglah untuk pihak Masjid Jamiat Aridon ini untuk menyamatkan tanah tersebut. Di mana kalau tidak menjadi kesan saya, tanah tersebut kini tengah menempatkan dewan dan juga tandas wanita untuk masjid tersebut. Menyedari tentang hal itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pihak Jabatan Agama Islam Perak telah bertindak. Pertamanya, mereka telah mengumumkan bahawa kutipan-kutipan untuk setiap Jumaat, setiap kali Jumaat di masjid-masjid Perak akan digunakan dan dikumpulkan untuk membeli tanah tersebut. Ini telah diumumkan juga oleh Menteri Besar Perak iaitu Syarani Muhammad. Dia kata kutipan ni memang banyak kalau ikutkan. Jadi kita kutip pada setiap Jumaat tu So, duit itu kita akan kumpulkan, kita akan beli balik tanah tersebut. Itu kata Sa'ani. Kemudian ada keluar perkeliling daripada Jabatan Agama Islam Perak yang telah meminta agar satu tabung derma, tabung wakaf dibuka agar orang ramai dapat menyumbangkan duit untuk membantu membeli kembali tanah tersebut. Which is surat itu memang dah disebarkan lah. Cumanya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berpendangan dan berpendapat. Kenapa tidak digunakan duit zakat yang telah dikutip oleh Jabatan Agama Islam Perak untuk membeli tanah tersebut? So, kita kena ingat eh. Harga tanah tersebut seperti mana yang telah dipersetujui ialah 1.8 juta ringgit. Kalau kita tengokkan laporan media, tuan-tuan dan bos sekalian, kutipan zakat untuk negeri Perak sepanjang tahun 2024 sahaja berjumlah 254 juta ringgit. Banyak gila. Bahkan dikatakan sebagai satu rekod kutipan tertinggi dalam sejarah negeri Perak. Jadinya, tuan-tuan sekalian, seandainya kalau kutipan pun dah sampai 254 juta, Apalah sangat anda kata kalau Majlis Agama Islam Perak memperuntukkan sebanyak 1.8 juta ringgit ini untuk digunakan bagi menebus kembali tanah tersebut daripada Mr. Tan itu. Bukan tak boleh. Boleh kan? Takkanlah luar 2.4 tolongan 1.8 masih lagi tinggal lebih 250 juta. So banyak lagi benda yang boleh digunakan duit sebanyak itu betul tak? Jadi tak ada isu pun macam oh kita tak ada duit dan sebagainya so zakat ni memang kita ada nak kena belanja itu ini. Banyak kot ketipan korang. Kenapa tak boleh peruntukkan 1 juta lebih saja untuk beli tanah yang memang patut dibeli pun untuk menyamakan sebahagian daripada masjid Aridon tersebut. Dan petah lagi, ianya mungkin akan membantu si pemilik wakaf tersebut yang pada peringkat asal yang telah mewakaf tanah itu secara lisan untuk orang kata apa, kiranya macam menebus kembali hak dia lah, betul tak? Tetapi itulah, yang peliknya, tak dengar pula Jabatan Agama Islam Perak mengusulkan untuk menggunakan duit zakat tersebut. Sebaliknya, duk kutip sana, kutip sini kan. Sana kutip-kutipan Jumaat dan masjid-masjid lain. Bukan apa, saya tidaklah melarang dan tidaklah menghalang sekiranya kalau Jabatan Agama Islam Perak nak buka tawar ke apa-apa ke. After all, ini peluang untuk masyarakat Perak mana-mana pun tak kira dalam Perak keluar Perak ke apa-apa kan agar dapat mendapatkan saham akhirat untuk menderma berwakaf dan sebagainya. Itu biasa. Tadi isu pun pasal tu. Tetapi isu sebenarnya kat sini ialah kenapa dalam perbincangan untuk mendapatkan tanah itu tak disebut langsung Okey, fine kita ada zakat Perak zakat dah kutip banyak gila duit sampai 200 juta lebih. So, kita akan gunakan sedikit di zakat itu untuk beli tanah tersebut. Nampak? Lagi cantik macam tu. Dan inilah guna duit zakat pun untuk digunakan bagi tujuan fi untuk beli masjid dan sebagainya. Bukan sekadar bagi kat asnaf, bagi kat asnaf sebagainya kan? So, inilah gunanya duit zakat yang telah dikutip beratus juta saban tahun itu. 2024 saja dah 254 juta. Tahun-tahun sebelumnya dah berapa banyak, betul tak? Sebab itulah kadang-kadang orang beli. Bangunan zakat makin lama makin besar tetapi tak nampak pun di zakat itu digunakan untuk membantu pembinaan masjid ke ataupun nak beli tanah ke apa-apa kan sebab more often than not kita nampak bila setiap kali nak buka masjid baru ke surau baru ke ok fine buka kutipan tak dengar pula Jabatan Agama Islam ke apa-apa ke menggunakan di zakat untuk support benda itu sekali lagi saya faham dan saya setuju kalau tabung kutipan itu dibuka memberi ruang kepada penduduk dan juga masyarakat untuk menambahkan saham akhirat. Benda tu betul. Tak kira kau kaya ke kau miskin ke. Even kalau seringgit pun kalau kau derma. Ianya tetap akan dikira sebagai saham akhirat. Kita faham benda tu dan kita setuju. Tetapi dalam perbincangan untuk menebus hak masjid ke apa-apa ke. Adalah wajar kalau kita sebut dari awal. Fine kita nak gunakan duit zakat untuk tebus tanah ini. Kemudian kita akan buka juga tabung kutipan. Bagi mereka yang hendak menambahkan wakaf. Nampak tak ke situ? Dan anda kata kalau ada lebihan. Contohnya dah banyak Islam gunakan lebih kurang 1 juta lah duit dia kan untuk beli tanah itu. Bakinya mungkin kutip daripada kutipan-kutipan orang -kutipan ramai. Dan isi kalau ada lebihan. Lebihan itu boleh digunakan untuk pembangunan masjid. Wakaf juga benda tu. Nampak? Bukannya bila kutipan dia cukup, okey fine. Kutipan dia cukup, dah tak boleh lagi dah wakaf. Tak. Boleh diwakafkan untuk pembangunan masjid. Beli kapit baru ke, tukar pek sistem ke, perbaiki tandas ke apa-apa ke. Benda-benda macam tu boleh buat je sebenarnya. Tapi itulah. Pelik bin ajaib. Bila saya baca komen-komen pun tak seorang pun menyentuh tentang kenapa tak guna duit zakat. Padahal itulah antara tugas utama zakat ini sebenarnya, iaitu untuk fisabilillah, untuk membantu pembangunan masjid-masjid dan sebagainya kan. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan -tuan -tuan. Saya bukan nak mengajar Kerajaan Negeri Perak. Saya tak nak mengajar Jabatan Agama Islam Perak. Cumpanya menyuarakan satu kepelikan daripada seorang rakyat biasa macam saya ni kan yang berfikiran, kenapa zakat Perak tidak mengeluarkan duit untuk beli tanah itu? Selesai hal anda kata kerja zakat perak keluarga pada hari ini pun settle dah tak payah nak kena buat muka sedih tak payah nak pergi buat laporan media ke apa-apa ke benda boleh settle dari awal tapi itulah benda boleh mudah nak buat susah Wallahualamistawab saya pun tak tahu apa prosedurnya tetapi itulah bagi saya tak sepatutnya beban untuk mendapatkan kulit tanah itu diletakkan 100% ke masyarakat sepatutnya pihak berkuasa agama negeri perak yang memang setiap kali dapat dirizalkan dengan banyak itu masa inilah anda gunakan duit kerja zakat itu dengan sebaiknya dan saya harapkan benda selesai cepatlah dan tanah itu tidak terlepas ke tangan lain. Sebab anda kata kalau tanah itu tak dapat selamatkan dan terlepas dia kerana gagal untuk dibeli dan sebagainya. Maka saya cakap terus terang, Jabatan Agama Islam Perak itu sendiri terutamanya kena tanggung. Mengapakah tak dapat tanah itu diselamatkan? Dan kalau tanggung kosong-kosong tak apa juga. Tapi anda kata kalau pewakaf itu yang hartanya telah dijual tanpa pengetahuan dan sebagainya, dia bangkit balik dan dia tanyakan soalan ini, ah, ha, nak jawab apa masalahnya? Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?